Assalamualaikum semua, kembali lagi ke channel YouTube Dimaras Development. Saya Zahidah, pegawai pemasaran Dimaras Development. Hari ini saya ingin membicarakan tentang kaedah mencari saiz tanah yang ideal bagi membina rumah idaman anda. Teruskan menonton. Terdapat penolakan permohonan pelan bangunan oleh pihak PBT bagi cadangan untuk membina dan menyiapkan rumah sesebuah disebabkan isu bukaan atau keluasan tanah. Ada pembeli yang bermasalah dalam mendapatkan kelulusan kebenaran merancang dan pelan bangunan daripada pihak PBT akibat saiz tanah yang dibeli tidak sesuai untuk membina rumah sesebuah. Dalam erti kata lain, saiz tanah yang telah dibeli tidak ideal untuk dibina rumah sesebuah. Semoga video ringkas ini dapat membantu anda yang ingin membeli lot tanah untuk dibina rumah sesebuah. Banyak yang dapat kita lihat di tepi jalan raya, iklan di internet dan sebagainya mengenai penjualan tanah bagi pembinaan banglo. Saiznya berbeza-beza dan harganya juga semestinya berbeza. Ada tanah yang telah diiklankan semasa masih dalam cadangan perhitungan lagi tanpa hak milik berasingan, ada yang telah lengkap dengan infra dan ada yang hanya mempunyai jalan berturapkan tanah merah atau crusheran dan yang lebih teruknya tanah yang masih dalam permohonan milik atau tanah pozet ingin diurus niagakan. Untuk saiz tanah bagi dibina rumah yang telah siap dipecah bahagi, secara umumnya ada tiga bentuk tanah yang sering dijual di pasaran. Biasanya bentuk lot tanah adalah yang pertama bentuk melintang, yang kedua bentuk menegak dan yang ketiga bentuk segi empat sama. Ada juga kadang-kadang lot tanah yang tidak sekata terutama yang dijual di bahagian hujung tapak kawasan berbukit atau lurah yang mana saiz tanah adalah mengikut geografi keadaan tanah. Seeloknya, elakkan bentuk tanah yang tidak sekata misalnya contoh bukaan hadapan 100 kaki manakala belakang 50 kaki. Ini kerana saiz yang seperti ini akan menyebabkan binaan rumah kita tidak boleh menggunakan tanah secara optimum. Lebih-lebih lagi, saiz tanah tersebut adalah kecil. Elakkan juga membeli lot lidi yang bersaiz 30 x 60 ataupun 40 x 50 dengan saiz kurang dari 4,000 kaki persegi. Saiz tersebut sebenarnya helah penjual lot untuk menampakkan harga adalah rendah tapi jika kita masih berminat kerana lokasinya, kita perlu membeli dua lot tanah atau lebih supaya saiz tersebut menjadi ideal untuk dibina rumah idaman. Ini kerana jika mengikut keperluan PBT, kita perlu menetapkan setback bangunan bahagian kiri, kanan dan belakang sebanyak 10 kaki dan hadapan pula 20 kaki. Jika sepadan kita adalah jalan, setback yang diperlukan adalah lebih besar. Jika mengikut standard rumah kampung pun, seeloknya perlu ada kiri dan kanan 5 kaki. Jika bukaan tanah kita adalah 30 kaki, sangat tidak munasabah untuk kita membina rumah sesebuah. Cuba bayangkan rumah teres dengan bukaan 20 kaki dibina secara sesebuah sudah tentu bentuknya adalah janggal dan tidak ideal. Sebenarnya ada lot tanah dengan geran individu yang bersaiz mini seperti itu. Jika diteliti kelulusan KM atau kebenaran merancang dari pihak PBT Kebanyakan saiz tanah tersebut adalah bagi binaan rumah jenis semi-D bukannya untuk binaan banglo atau rumah sesebuah. Jikanya kita membeli lot tanah tersebut untuk dibina rumah banglo, ia kelak akan mendatangkan masalah kepada kita bagi membuat submission ke PBT. Untuk memudahkan congatkan kita bagi membeli tanah dengan saiz yang selesa dan sesuai, anda boleh ikut tips yang saya akan bagi tahu ini. Yang pertama, Pastikan sekurang-kurangnya saiz tanah adalah 2 kali ganda bukaan dari saiz lantai bawah binaan rumah kita. Misalnya, contoh jika kita membina rumah bersaiz 3500 kaki persegi bagi 2 tingkat, jika saiz lantai tingkat 1 adalah 2500 kaki persegi, Saiz tanah yang sesuai adalah sekurang-kurangnya 5000 kaki persegi. Saiz binaan kita perlu merangkumi sekali saiz tempat letak kereta berbumbung dan juga anjung. Jika kita mendapat tanah yang lebih besar, semestinya itu adalah lebih bagus apabila kita membeli tanah bagi membina rumah sesebuah. Sudah tentu kita mahukan laman. Jika lebih dari separuh tanah telah dibina rumah, Saiz laman yang tinggal sudah tentu adalah sedikit. Jangankan yang saya beri di atas ini adalah limitasinya. Jika tanah yang kita beli saiz lidi dengan bukaan 30 kaki kali 60 kaki dan jika dibeli dua tapak menjadikan saiz 30 kaki darab 120 kaki. Saiz tersebut tetap tidak munasabah kerana rumah yang kita bina jika guna spesifik kampung pun bukaan yang boleh kita dapat hanya 20 kaki. Oleh itu sebelum kita membuat komitmen membeli tanah selain dari tip-tip yang telah saya kongsikan sebelum ini pastikan juga saiz tanah yang kita beli itu boleh dibina rumah mengikut saiz yang anda idamkan supaya anda tidak menyesal di kemudian hari. Akibat membeli tanah yang tidak sesuai pula untuk dibina rumah untuk didiami. Oleh itu, sebaiknya anda merujuk atau mendapat pandangan nasihat daripada rakan-rakan yang mempunyai ilmu dalam bidang pelaburan hartanah seperti juru ukur, penilai, jurutera sivil, kontraktor perumahan, peguam atau mereka yang mempunyai berpengalaman membina rumah walaupun tukang rumah kampung. Terima kasih kerana menonton video kami ini. Jika video ini bermanfaat kepada anda, Sila like, share dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Dimaras Development. Akhir kata, anda ingin bina rumah, ingat Dimaras Development. Kontraktor rumah idaman anda. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.